Hygiene action! Cheers! Hygiene lagi mimik susu! Hygiene! Mimik susu! Hygiene kamu tebak! Hygiene ucu sekali! Hidungnya pesek, pipinya tembem, mata rambutnya imut. Itu Hygiene. Action. Lucu lucunya tembem, tembemnya ucu sekali. Ucunya imut sekali. Lucunya benar benar imut. Mbak. Foto. Lucu. Mati. Sekeraja. Udah. Hygiene, actionnya gimana actionnya? Hygiene yang lucu, Hygiene yang gemul. Iya, hai. Oh, nggak kayak sih.